Salam Viral TV. Dibebaskan atau perlu bela diri, kes Syed Saddiq diputuskan pada Jumaat ini. Ahli Parlimen MUA, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman, yang menghadapi empat pertuduhan berkaitan pecah amanah, menyalahgunakan wang sumbangan dan pengubahan wang haram. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur akan membuat keputusan sama ada Syed Saddiq Syed Abdul Rahman dibebaskan atau dipanggil membela diri pada Jumaat ini. Ahli Parlimen MUA itu berdepan pertuduhan pecah amanah dana RM1 juta dan pengubahan wang haram parti politik. Keputusan berhubung kes tersebut akan diputuskan oleh Pesuruhjaya Kehakiman Dato' Azhar Abdul Hamid sama ada pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes prima facie terhadap Syed Saddiq. Pendakwaan menutup kes pada 27 September lalu selepas mengemukakan keterangan 30 saksi termasuk bekas penolong bendahari Angkatan Bersatu Anak Muda Armada Parti Pribumi Bersatu Malaysia, Bersatu, Rafiq Hakim Razali. Selain itu, ibu dan bapa Syed Saddiq, Sharifah Mahani Syed Abdul Aziz, 62 serta Syed Abdul Rahman Abdullah Asagov, 69, turut memberi keterangan pada hari pertama perbicaraan yang bermula pada 21 Jun lalu. Pada perbicaraan lalu, mahkamah antara lain diberitahu, wang RM1 juta yang dinyatakan dalam pertuduhan pecah amanah terhadap Syed Saddiq merupakan nilai terbesar yang pernah dikeluarkan daripada akaun milik Armada. Wang tersebut dikeluarkan pada 6 Mac 2020 atas arahan tertuduh yang mahukan ia petik terbalik dilupuskan selepas Pegawai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM melakukan siasatan berhubung kehilangan wang RM250,000 daripada peti besi di rumahnya. Rafiq ketika memberi keterangan turut menyatakan wang RM1 juta itu digunakan untuk melaksanakan program-program Armada dan Sayap Parti Bersatu itu tidak mengalami kerugian meskipun berlaku pengurangan wang dalam akaunnya. Menurut Rafiq, 32, pengeluaran wang RM1 juta atas arahan Syed Saddiq itu tidak mengikut prosedur selain mengakui terjebak sejak awal lagi. Rafiq berkata, pengeluaran wang daripada akaun Armada itu adalah salah kerana tiada kertas kerja dikemukakan untuk membolehkan wang itu dikeluarkan dari ban pada 6 Mac 2020. Pasukan pendakwaan diketuai oleh Timbalan Pendakwa Raya Datuk Wan Shaharudin Wan Ladin manakala Peguam Utama Gobin Singh Dio mewakili pembelaan. Syed Saddiq dibicarakan terhadap pertuduhan pindaan bersubahat dengan Rafiq melakukan pecah amanah dana berjumlah RM1 juta sebuah parti politik. Beliau dituduh melakukan kesalahan itu di CIMB Bank Berhad, tingkat bawah, Menara CIMB KL Central, Jalan Stesen Central 2, di sini pada 6 Mac 2020. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 406 Kanun Keseksaan dibaca bersama Seksyen 109 yang memperuntukkan penjara maksimum 10 tahun dengan sebatan serta boleh dikenakan denda jika sabit kesalahan. Syed Saddiq juga didakwa atas pertuduhan pindaan menyalahgunakan harta RM120,000 daripada akaun Maiban Islamic Berhad milik Armada Bumi Bersatu Enterprise dengan menyebabkan Rafiq melupuskan wang tersebut. Perbuatan itu didakwa dilakukan di Maiban Banking Berhad, Taman Pandan Jaya di sini antara 8 April sehingga 21 April 2018. Bagi kesalahan itu, tertuduh didakwa mengikut Seksyen 403 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara tidak kurang 6 bulan dan tidak lebih 5 tahun dengan sebatan dan boleh dikenakan denda jika sabit kesalahan. Syed Saddiq turut didakwa atas dua pertuduhan melibatkan diri dalam aktiviti pengubahan wang haram iaitu memindahkan wang masing-masing RM50,000 di dalam akaun Maiban Islamic Berhad miliknya ke dalam akaun Amanah Saham Bumi Putera miliknya yang merupakan hasil daripada aktiviti haram. Kejadian itu didakwa dilakukan di Jalan Persisiran Peling, Taman Peling, Johor pada 16 Jun dan 19 Jun 2018. Pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 41B Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram. Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001 Akta 613. Beliau boleh dihukum di bawah Seksyen 41 Akta Sama dan sabit kesalahan memperuntukkan hukuman penjara maksimum 15 tahun dan denda tidak kurang daripada 5 kali ganda jumlah atau hasil daripada aktiviti haram. Kredit Agenda Daily. Sekian info terkini dari kami Viral TV. Sekiranya anda rasa channel ini bermanfaat, jangan lupa share, like dan subscribe. Sampai jumpa lagi.